Serdang. Terima kasih. Selepas Serdang Kelabakan. Selepas Kelabakan ni Indra Mahkota. Setiap perbahasan ada. Apalah Indra Mahkota selepas tu. Okay, terima kasih Tan Sri Pengerusi. Saya nak sentuh sikit tentang 150 juta ringgit untuk membiayai kenaikan kadar allowance bulanan Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung ataupun Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung Persekutuan. Saya memang tidak ada apa-apa halangan untuklah kenaikan kadar allowance bulanan ini. Tetapi saya rasa kenapa kita sudah ada JKKK, kenapa selepas 8 hari bulan Mac kita wujud lagi JKKP. Dan JKKKP ini mereka tidak wujud di Johor, tidak wujud di Negeri Sembilan, tidak wujud di Melaka. Tetapi wujud di Selangor, di Pulau Pinang dan dan Negeri Pakatan Rakyat sahaja. Jadi saya tak faham kenapa di Selangor, di Penang kita perlu JKKK dan juga JKKP. Ini dua. Ini saya rasa ini adalah satu tindakan politik yang political initiative dengan izin. Jadi saya rasa buat apa kita perlu dua? Sebenarnya kita lihat satu jawapan daripada Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wiraya apabila menjawab satu soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Batu Sapi. Dalam soalan itu, Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wiraya mengakui bahawa sekurang-kurangnya ada 12 kampung di Batu Sapi yang tidak mempunyai bekalan elektrik dan air. Dan saya nak tanya, sekiranya kita boleh membayar allowance ketua kampung untuk JKKP di Selangor dan Pulau Pinang, kenapa kita tidak boleh guna duit itu untuk menaik taraf kehidupan orang kampung di Batu Sapi? Di Batu Sapi sahaja sudah ada 12 kampung yang tak ada bekalan elektrisiti dan air. Dan apabila ditanya bila ke-12 kampung ini semua 12 kampung ini boleh dapat bekalan elektrisiti dan air, jawapan daripada menteri adalah akan dipertimbangkan pada tahun 2013 tertaluk kepada peruntukan yang diluluskan kelak. Jadi maksudnya mereka perlu tunggu dari sekarang sampai 2013 dan pada tahun 2013 tak ada satu jaminan bahawa mereka boleh dapat bekalan air dan bekalan elektrisiti. Ini adalah infrastruktur yang amat basic punya Tan Sri Pengerusi. Jadi saya haraplah sekitar kita bayar RM800 untuk allowance ketua kampung di JKKP. Di Selangor sahaja sekurang-kurangnya kita ada melebihi 100 JKKKP di negeri Selangor. Satu bulan untuk ketua kampung RM800. Allowance untuk kerani, untuk setiausaha, allowance untuk mesyuarat. Jadi sekurang-kurangnya di negeri Sembilan sahaja allowance untuk JKKKP saya rasa tidak kurang daripada RM2 juta. RM2 juta ini sekiranya kita guna untuk bantu kampung yang tak ada bekalan elektrisiti, tak ada bekalan air, takkan itu lebih bermakna? Saya rasa JKKP ini diwujudkan untuk motif politik sahaja. Jadi saya haraplah bahawa Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wiraya bolehlah bersimpati dengan penduduk-penduduk di kampung-kampung di mana mereka tidak ada bekalan elektrisiti dan air, dan janganlah terlibat sangat dalam aktiviti-aktiviti politik. Sekian, terima kasih.